Polis mengesahkan kejadian rusuhan di tapak Kuil Seri Mahamariaman, USJ 25 Putrahaig Subang Jaya Selangor awal pagi tadi tidak melibatkan isu perkauman. Gambaran untuk menasihatkan supaya ini tidak ada berkaitan dengan racial. Tak ada perkauman. Ya. Ini satu insiden yang terpencil yang dikatakan bahawa apa ni berlaku caci-caci di atas satu dengan lain. Ya. Kita tidak mahu dicap sebagai satu insiden yang melibatkan perkauman. That's nothing. That is siasat first. Yeah. This is more on isu kuil tu yang telah mendapat perintah mahkamah tempoh hari. Pihak polis semua melaksanakan tanggungjawab kita untuk menjaga keselamatan keteraman di sekitar kawasan itu. So, there's nothing about racial. No, tak ada apa perkauman isu dan saya haraplah, hentikanlah apa sahaja viral-viral yang sekarang ini membawa kepada ke arah itu. Stop it. Okay? Kita akan tindakan sekiranya ada apa-apa yang boleh membangkitkan kemarahan kepada suatu pihak yang lain. Satu sama lain. Eh? Okay? Datuk, boleh katakan disebabkan oleh perselisihan faham? Perselisihan faham itu. Itu yang mematikan kuil pimpinan. Ya, kita tak nak kita sampai bawa isu-isu yang boleh mengakibatkan benda-benda perkara yang kauman. Ketua Polis Selangor Datuk Mazlan Mansur berkata kejadian itu berpunca daripada pertikaian lidah antara dua kumpulan berhubung arahan memindahkan kuil tersebut yang dikeluarkan mahkamah sebelum ini. Tujuh lelaki ditahan bagi membantu siasatan dan polis masih menyiasat pemilik kenderaan yang dibakar serta meneliti jumlah keseluruhan kerugian dalam kejadian berkenaan. Keadaan di Kuil Terbabit sudah kembali tenang dengan kawalan lebih 700 anggota dari unit simpanan persekutuan FRU bersama unit lain.